Okey, sekali lagi bertemu dengan saya dalam review kereta, ulasan kereta. Kita nak buat ulasan kereta. So, saya ada Lotus, saya ada BMW, saya ada Renault Fluence, saya ada Peugeot 408. So, ini adalah yang saya tengah bawa sekarang adalah Peugeot 408. Tetapi, saya rasa kalau nak dapat ulasan yang paling jujur kan, lebih baik kita tanya tuan punya badan lah. So, tuan punya badan cuba tengok siapa? Mem besar. Mem besar. So, sayang, apakah selepas 2 tahun menggunakan Peugeot 408 1.6 turbo ni, apa sayang punya apa nama pandangan ataupun ulasan? Value for money. Value for money. Apa yang dimaksudkan dengan value for money tu? Sebab kereta ni best kalau drive. Dia berat. Dia berat? Dia tak ada macam til kosong macam tu kan. Okay. Lepas tu dia luas. Okay. So spacious lah. Boot dia lah, especially boot dia. Boot dia luas, kereta dia pun luas. Boot dia antara yang terbesar kan saya? Antara yang terbesar. Dia dengan Renault Fluence antara boot yang terbesar untuk C-segment. Lepas tu leg room dia pun luas. Leg room dia luas, depan dan belakang. Lagi? So kalau naik kereta ni rasa macam boleh nampak semua view sebab macam besar cermin dia semua. Cermin dia besar apa semua, betul? Okay. So itu antara benda yang membuatkan you suka kereta ni lah. Walau bagaimanapun, mesti ada benda yang you tak suka. So what are the things yang you rasa macam it could be better for this car? The seat. The seat. What is it about the seat? I hate the seat. Kenapa dengan seat dia? Keras. Keras eh? Keras gila. Ya, dia pakai material yang tak, I think leather dia, leather is betul, tapi span dalam dia tu yang keras. Is it? I think lah, I tak tahu. I think it's the leather. It's the leather. And then siapa yang duduk belakang, kalau kita ambil corner, dia mesti akan bergerak kiri dan kanan sebab dia macam lincin kan? Ya. Ada apa lagi tak yang you tak suka? No, just that. Oh, and because it's very heavy car. So pintu dia pun agak berat. So kalau orang yang tak biasa kan, dia suka tutup pintu macam nak hempas. Okay. Alright. So there you hear it. Tapi kalau pandangan saya, memanglah dia punya kereta yang drive punya aku, betul tak? Rebah je saya. Okay. So things that I like about this car, ya, sama macam my wife tadi. Luas tau, tinggi. Ni tinggi ni, ada lebih kurang 2 jengkal lagi ni atas kepala saya ni. Apa nama? So kalau anda rasa anda seorang yang tinggi dan anda tak tahu kereta apa yang sesuai untuk anda, dapatkan Peugeot 408. Satu. Yang kedua, keluasan dia. So kalau kaki anda panjang, kalau apa nama, sebab kereta ni kereta France, kereta yang apa, Peugeot kan. So obviously kereta ni memang apa nama, bukanlah untuk orang Malaysia. Tapi kalau kalau anda ni macam, you know, dalam keluarga anda, dalam 5 orang adik-beradik, tiba-tiba anda seorang tinggi kan, you don't know what car yang you should buy, you know, antara Myvi ke Proton ke apa semua kan, then you know you should consider Peugeot. Apa lagi ya? Ruang letak barang dia yang besar berbanding dengan apa nama, kereta lain yang saya rasa lah. Okay, so this is some insight yang I nak bagi tahu. Kenapa dalam banyak-banyak kereta Continental, then this is the family car kan? Obviously kita tak beli kereta sesuka hati, you know, just pergi kedai dan terus beli. So macam my wife cakap tadi, something has to be value for money lah. So kereta ni asal dia harga dia RM123,000 untuk 1.6 turbo. So pada hari yang kita nak beli kereta ni, kita pergi ke showroom dan kita nak kita belik-belik kereta. Lepas tu Abang Syazlan, tak silap saya, penjual 2 tahun, masih ingat lagi Abang Syazlan, jangan lupa diskaun. Dia kata ada lagi satu kereta dekat dalam apa nama, dekat dalam apa nama ni, dekat dalam gudang apa kan, tak ada orang nak beli kan. So then I tanya kat dia, berapa? So harga waktu tu dalam RM86,000. So kita pula risau kalau beli kereta yang dah lama kat dalam gudang ni apa semua, tak ada orang nak beli ni, bagus ke tidak kan? Knowing Peugeot dia ada problem tau. So kereta ni ada dua generasi, generasi pertama, generasi kedua. Generasi pertama dalam 2010 ke 2014, generasi kedua 2014
dan ke atas sebelum mereka come out with this the new 408 1.6 eThP. Yang ni 1.6 THP saja tau. Dia tak efficient macam yang latest one punya. Tetapi generasi kedua mereka dah handle whatever problem yang ada pada kereta ini, dan dari situ saya rasa macam okay, kereta dah tak ada problem. Satu, yang kedua, kereta ini dia menggunakan Prince engine. So those who, yang kalau anda study pasal engine-engine kereta kat dunia ni, tak banyak pembuat engine tau. Tak banyak pembuat engine. Allah, anak pun dah menangis. Pasangkan dia cerita. Okay. Senang ke budak-budak sekarang? Pasangkan dia cerita kan. So kat mana kita tadi? Prince engine. So bila saya beli Prince engine, bila saya beli Prince engine pula, bila saya study pasal Peugeot ni tadi, saya baca-baca, ianya adalah tahun ke-8 pada tahun tersebut Prince engine ni menang engine of the year 8 tahun berturut-turut tau, untuk kategori 1.4 astaghfirullahalazim, 1.4 ke 1.8 tak silap. And then Prince engine ni dibangunkan oleh BMW. So kalau kereta, tak silap saya, BMW first series ke apa, tak ingat. Mereka pakai yang macam 1.6, 1.8 lah, tak ingat lah. So mereka pakai engine yang sama tau, Prince engine ni. Sekarang, tapi lepas tu BMW dah tak buat lagi lah Prince engine ni, sebab mereka come up with 1.5 punya something yang anda boleh lihat dekat mereka punya apa, kereta hybrid mereka, i8 tu. Kita tak nak cakap pasal tu, nak cakap pasal yang ini. So 1.6 turbo, 163 horsepower, 240 Nm torque. Dalam bahasa mudah dia, kereta ni laju. Untuk 1.6 kereta ni laju. Dan untuk dia pecut tu, torque dia tu 10 Nm torque kurang daripada Lotus. Cuma beza dia kereta ni berat. Tapi tak apa, kita bukan nak berlumba pakai kereta ni. Dan this is a car, a family car yang ada sport button. So pada harga RM86,000 ada sport button? Ada ni. Dekat gear dia, dekat gear sebelah kiri dia ada sport button. So jika anda rasa macam, kadang bila anda beli kereta, yang kebanyakan kereta ni dia tak ada sport button, dia ada apa tau? Eco button. Eco button maksud dia macam kalau anda beli kereta macam Myvi ke apa semua. Sepanjang pakai kereta ni, I tak pernah tahu pun ada sport button tu. Sampailah hari ni, boleh tak? Kita tak boleh bagi tahu dia. Kita tak nak dia jadi minda rempit. But even without sport button, anda boleh bawa laju dengan kereta ni. Kalau setakat nak pick up, nak potong kereta yang lain, tak payah tekan sport button pun boleh je sebenarnya. Apa lagi yang kita nak share pasal so lagi satu fakta yang menarik tentang Peugeot 408 ni, dekat dunia untuk yang generasi kedua hanya ada dua buah negara saja yang memasang kereta ini. Dan kereta ini bukan dipasang dekat Perancis tau. Kereta ini dipasang, satu di China, saya tak ingat, mungkin Wuhan ke apa, tak ingat. Bukan, tak ingat. Tapi satu lagi dekat gurun di bawah NASA Moto. Dekat dunia ni 408 ni dipasang salah satunya dekat Malaysia. So apa yang bermain dalam fikiran saya waktu tu adalah, macam mana aku nak cari spare part nanti apa semua. So saya tak payah risau, sebab it's made in Malaysia. Spare part dia dari, ada dekat sini lah, senang lah nak cari spare part. Tapi that is one of the factor yang kenapa you pilih this car waktu tu. Yes, kan? Yeah. And then from the engine, apa lagi yang mereka offer waktu tu adalah 100,000 km free service. So maksudnya saya dapat 10 kali lah free service until 100,000 km. Dan apa lagi? Standard warranty. Dan standard warranty. Extended. Oh, extended warranty. Okay, yeah. What does it mean, extended warranty? So kereta ini akan mendapat 3 tahun warranty atau 100,000 km, whichever come first. Plus kalau lah let's say anda hit 100,000 km tu less than 3 years, tapi anda dah hit 100,000 km, dia akan tambah lagi 2 tahun warranty on top of that 100,000 km. And for me, ianya adalah satu yang kita namakan sebagai
apa nama, assurance lah, assurance bila kita beli kereta ni. Tu satu. Yang kedua, dan kereta ni masih lagi under warranty sampai sekarang. Ya, yeah, betul. Until March 2021. And so far tak pernah ada major problem lagi. Exactly. So orang orang risau bila anda beli kereta Continental. So apa akan jadi kalau ada problem? Ada problem tak? Ada problem 2 tahun eh? Tak ada problem. Kecuali Honda. Tak ada. Tiba-tiba pula baru perasan Honda tak berbunyi. Sebab kita kat Malaysia, kalau anda perasan, kita jarang pakai horn tau. Kita tak seperti dekat Indonesia, tak seperti dekat India, tak seperti dekat Thailand. So kita horn ni rosak ke ataupun sebab tak dipakai kot, tak tahulah. Itu satu. Yang kedua, boot dia, macam saya katakan, bila buka, kalau dulu kita tekan button buka boot tu, dia tu macam terbuka lah. Sekarang tak, you kena macam put some effort tu, buka lah. Dia dah tak, dia punya hydraulic tu mungkin dah tak tu kot. Ha, tu nak kena check balik lah. Tapi selain daripada itu, kereta ini tiada problem. Ah, saya nak komplain, kalau nak komplain pun satu lah kot. Kalau nak hantar servis kot. So, kalau kita nak hantar servis dekat dekat mana kita beli, contoh macam I beli dekat Glen Mary kan. So nak hantar servis kat Glen Mary tu, dia punya queue tu panjang lah. So nak kena hantar kat luar apa semua kan. So kita suka kalau hantar kat Glen Mary, tapi nak dapatkan queue tu, nak takut kacau warranty kan. So kita tak jadi lah nak hantar kat sana. So if only kalau macam mereka perbanyakkan lagi tempat servis. Apa lagi eh? Tapi dia orang counter balik lah bila when it's about time for the service. Ha. Dia punya the person lah. They call. They akan call. Yeah. So one thing about yang ni, it's very good. Dia akan call lah kalau masa untuk servis tu dah nak sampai. Tapi selalunya macam saya, bukan berdasarkan masa untuk servis. Saya akan, sebab saya ni bawa kereta jalan jauh. Kereta ni sebenarnya digunakan untuk pergerakan daripada Kuala Lumpur ke Senawang, Negeri Sembilan. Especially during cuti sekolah kan. So I think cukup kot maklumat berkaitan dengan Peugeot 408 ni. Jika anda ada soalan berkaitan dengan 408, berkaitan dengan Peugeot, ataupun jika anda inginkan saya untuk review kereta anda, just let me know. Jangan lupa komen, jangan lupa like ataupun dislike, ataupun yang paling penting sekali, kita nak minta support sangat, tolong subscribe. Kita akan review lagi banyak kereta. Lepas ni saya nak review kereta saya lagi satu, Renault Fluence. Kita ada beberapa kereta dah nak queue dah, minta saya review, antaranya RX8. Kita nak review MK5 Volkswagen. Bagaimana sebuah kereta jalanan ke litar lumba. Dan kita nak dengar juga komen daripada owner, ada Peugeot owner kan. Kalau ada pemilik Peugeot, tapi saya rasa kalau yang first generation tu mesti banyak komen lah. Tapi yang second generation, let me know what do you think about the car. Okay, don't forget subscribe ya. Dalam video ini juga, saya tadi dah ambil gambar video keliling, simple-simple je, luar dan dalam. So teruskan menonton. Lupa lagi nak bagi tahu, Prince Engine dibangunkan bersama BMW, PSA, Citroen, Peugeot dan juga BMW. Itu je. Sebelum saya terlupa, so since you know that the first generation and second generation, there's a lot of problem with the first generation. So jika anda melihat dekat Kalis atau Pemudah, so just be careful. Get to know more about the car first, then baru you decide whether you should buy or not the car. Alright, that's all. Thank you. So dari segi luaran, kalau anda, I tak tahulah kalau ada orang dia tak suka design Peugeot ni, tetapi design dia ni bersesuaian dengan keperluan kereta ini sendiri. So ianya tinggi, tayar 17 inci, disc brake depan dan belakang. Okay, yang penting boot dia yang luas. Kejap saya nak buka boot dia kejap. Mana kunci dia ni? So kunci dia kelihatan seperti ini. So ada 3 button. So button tengah untuk buka boot dia. So sepatutnya bila I tekan, dia akan terbuka sendiri. Tapi mungkin sebab dah lama, nantilah I complain. I think benda ni kot yang problem.
So anda boleh perhatikan boot dia luas nak mampus. Okay, boot dia luas. Lepas tu you get the same tyre spare dia ni. Kelebihan untuk Peugeot 48 adalah rim dia sama dengan tayar yang anda gunakan. So kalau satu tayar tak boleh pakai, anda boleh tukar straight away the rim, sebab saiz dia sama, bentuk dia pun sama. Okay, so design lampu belakang dia, dia ada sensor lah. Tapi I wish kalau dia ada reverse camera. Tapi so far pakai sensor je lah. Dia ada sensor kat belakang, cuma tapi dia tak ada sensor kat depan. Apa lagi eh? Ya, yeah, that's it. It's a simple car. It's a powerful car. And ya, yeah, kan kita bercakap pasal dia punya pintu kan, dia punya pintu ni. Padu siot. Oh, dapat dengar betapa padunya pintu dia. Okey. Ada Peugeot punya seal apa semua. Decent lah dia punya space, memang luas. Lepas tu boleh letak barang kat sini. Ya Allah, kotornya. So kita tengok seat belakang dia. So untuk seat belakang dia, luas tak luas? I can tell you. Sekejap. So saya tak tukar posisi driver tadi kan. So kalau orang belakang, this is the, betapa, nampak tak? Luas. Dalam dia memang luas. Ha, cuma macam saya cakap tadi lah, dia punya seat ni lincin lah. Boleh letak armrest kat sini. Armrest kat sini, boleh letak barang-barang lain kot. Cawan ke apa semua. Dan yang penting, ada seat. Lepas tu, anda boleh, kalau macam barang anda panjang kan, anda boleh buka seat belakang ni actually. Lepas tu ada, kalau Isofix something, boleh letak 3 baby seat dekat belakang ni. Sekejap. Boleh letak 3. Ya Allah, belakang ni mesti anak aku punya susu ke apa semua. 1, 2, 3 baby seat dia boleh letak dekat sini. Ni speaker dia apa semua kat belakang. Masih ada lagi ruang untuk letak barang kat sini. Child safety lock kat sini. Ya, yeah, itulah dia. So kita on engine dulu. So setiap kali selepas anda on engine, the system will check kereta ini secara automatik. Anda boleh tekan button ni. Oh, sorry, engine tak start. Alright, so apabila engine start, anda boleh check. So lagi 2,900 km untuk servis. So 75,000 km dah kereta ni berjalan. Kunci auto check on. Alright. So untuk 75,000 km, I dah ada kereta ni dalam less than 2 years ataupun 2 years kot, tak ingat. The car is still okay. Handbrake on. So RPM punya dial, temperature, okay, minyak, apa nama, speed. Alright, so mari kita lihat apakah, kalau kita tekan button ni, kita boleh mengubah display yang kat dalam ni. So apa maksud dia tau? This car will give you information that daripada anda nak ke petrol station, kereta ni masih boleh jalan sejauh 230 km. Ha, untuk suku tank ni, untuk suku tank, anda boleh jalan lagi 230 km. Still depend how do you drive the car lah. So kalau anda drive kereta ni, kalau anda tekan, kalau kaki anda berat, memang tak sampai lah 230 km. And okay, tadi I reset kosong daripada KL nak ke sini. So dalam penggunaan petrol, untuk range dalam kelajuan standard 110 km sejam, 7.1 liter untuk 100 km. I think that is not bad untuk kereta sedan. Okay, apa lagi kat sini?
Steering dia, steering dia menggunakan apa nama, elektro hidrolik. Anda boleh teleskopik, anda boleh tarik, anda boleh tolak, turun naik, okay. Lepas tu kita ada cruise control kat sini. So senang je nak pakai cruise control ni sebenarnya. Anda set kat atas, lepas tu anda boleh, oh, kalau kat atas maksudnya speed limiter anda boleh set. Kalau anda tekan minyak, tak apa nama, kalau anda tekan minyak supaya tak lebih daripada 124, anda hanya perlu tekan butang kat belakang ni, ke atas, ke bawah, okay. So bila anda tekan kat atas, maksudnya kereta ni boleh bawa. Anda tekanlah kuat macam mana pun, setakat 125 km sejam je, dia tak akan lebih daripada speed itu. So anda boleh kontrol lah, terutamanya apabila anda nak melalui apa nama AES. Oh, kalau anda pusing button ni ke bawah, dia akan jadi cruise control. Okay, tapi sekarang tak boleh nak berfungsi sebab kereta dalam keadaan statik. I think kalau dalam 30 ke 40 km ke atas, kalau anda dah berjalan 4 hour barulah function tu boleh digunakan. Lagi satu function adalah shortcut button untuk sebagai pemandu. Tak payahlah anda nak pergi tekan-tekan radio kan, anda pakai button kat sini je. Macam mana untuk tukar, pilih song selection. So kalau anda pusing benda ni, basically kejap kita tukar mode dia dulu kejap. Kena buka radio dulu kot. Okay, so button buka radio kat sini, anda tekan on, off. Okay, so basically dekat belakang ni pun ada satu, ada button lagi. Tak boleh nak tunjuk. So belakang ni ada button, anda boleh control volume. Okay, perlahankan volume. Lepas tu anda boleh search untuk, search ke depan, ke belakang, ataupun jika anda dah preset, anda dah preset kan, anda hanya perlu tekan benda ni je untuk tukar apa nama. So bagi saya benda ni premium lah. Dia tak bagi, tak semua kereta ada benda ni. Alright, so that's the most of it dekat sini. Tak ada apa sangat pun. Nak kontrol lampu, nak buka boot. So kita lihat dekat center console pula. So dekat center console ni, okay, yang ni add on lah, saya tambah. This is for me to monitor the tire pressure dan juga temperature tau, of the tire. Okay, so yang ni saya beli kat Lazada dalam 100 lebih je. So saya boleh pasang dekat tire. So kita ada emergency punya signal, double signal, parking punya. Anda akan dengar bunyi tau kalau anda activatekan benda ni. ESP untuk on atau off. Okay, tekan on atau off. Central lock button. Isi minyak dekat sini. So kalau anda tak tahu kat mana nak isi minyak, so tengok video ni. So isi minyak dekat center console dia. Alright, so mari kita lihat. Ini kalau anda nak preset lagu. Okay, preset lagu. Ni kalau anda nak connect dengan apa nama, phone anda. So nampak sangat saya pakai OnePlus. So anda boleh buat call, anda boleh dengar lagu, anda boleh apa nama, connect lah dengan phone anda. Mak mentua tengah angkat baju. Kejap eh. Lepas tu aircon. Yes, aircon. So anda boleh pakai mono untuk control both of the temperature, or anda boleh buat setiap orang boleh control temperature masing-masing. So kalau kat sebelah sini dia boleh control sebelah sana, yang kat sebelah sini pun boleh control sebelah sini. Kejap eh, kita tukar gear kepada neutral dulu kejap. So untuk menambahkan kelajuan kipas, ini kalau nak apa nama, sekeliling punya aircon, so taklah kuat sangat aircon tu nak berfungsi. Jika anda off benda ni, so the apa nama, air compressor tu kena kerja lebih keras lah. So at least kalau kalau kereta dah sejuk, anda maintain aja. So dia circulate berpusing lah apa tu, suhu tu dalam ni. So kuranglah penggunaan petrol untuk aircon. Apa lagi ya, on off. Kadang-kadang orang terlupa nak tekan on off ni. Kalau anda rasa macam kenapa aku punya aircon tak sejuk, sebab kadang-kadang terlupa nak on button ni je. Ataupun kalau saya senang pakai auto je. So kalau auto ni maksudnya dia akan maintain
dia akan regulate apa tu, suhu tu seperti yang tertulis kat sini. So this is the gearbox. Kacau lah wire ni. So this is the gearbox. I don't know, they call it what, Porsche design apa semua. I don't know. Kenapa saya beli kereta ni kan? Sebab ada button ni. Apa fungsi button ni? Inilah nama dia, sport button. So apa yang berlaku kalau anda tekan sport button tu, nampak tak dekat P? Bila S tu menyala, sebenarnya apa yang berlaku tau? Biar bagi demonstrasi ya. Sepatutnya, bukan sepatutnya lah, mungkin kereta ni tak bergerak kot. Ianya akan naik 500 RPM extra daripada yang biasa. So dan gear akan lambat ditukar sebab kereta ni automatic. So dia yang control gear apa semua. So bila anda tekan S, gear tu akan lambat ditukar. So anda boleh tarik RPM tu lebih tinggi untuk kuasa yang lebih daripada kereta ini. So seperti yang saya katakan, kereta ini kelebihan dia sebab dia luas tau, dia tinggi. Tapi boot dia kecil, taklah besar sangat, tapi decent lah. Poket apa tu, tempat letak barang kat dekat pintu tu, not bad, besar juga. Anda boleh perhatikan, anda boleh letak macam-macam kat situ. I think kalau setakat nak letak botol air, tak ada isu. You can manipulate the side mirror pakai button ni. So kalau anda nak, kalau lah macam dari dalam kan, tiba-tiba macam laluan tu sempit kan, anda boleh tarik tekan button ni ke sekejap eh, kembalikan ke tengah, lepas tu tarik ke bawah. So dia akan lipat, buka balik kat situ. This is premium. Maksudnya mereka memberi anda option untuk control side mirror daripada belah pemandu punya side. Electric window apa tak tahu. So orang belakang pun tak boleh nak buka cermin kalau you on off button ni. Kereta dah lama, sudah ada scratch sikit apa semua. Apa lagi anda nak tahu pasal Peugeot 48? Seat belakang dia, I can tell you the things about seat ni, dia leather tapi dia taklah se-comfort. Dia keras tau, dia tak se-comfort Renault Fluence saya, dan ianya lincin. So kadang-kadang bila, especially kalau penumpang belakang kan, bila kita bawa laju dan kita ambil corner, dia akan terikut dengan apa nama, what we call that thing, G-force. So dia akan bergerak unless dia pakai seat belt. I think that's all. That's this is my apa nama, phone holder. I gunakan ni, letak dekat cermin ni sebab I think dia tak mengganggu. Kalau satu sebab bila kereta ni luas, dia jauh, dia tak ergonomik macam BMW. So susah nak capai kalau letak phone kat sini ke atau kat sini. So I pakai benda ni. So it's more apa nama, user friendly lah. Okay, apa lagi eh, senang nak tengok GPS apa semua. Kalau anda beli yang Griff punya version, Griffe ke Griff, saya tak ingat. So yang ni ada LCD, tapi yang saya punya ni tak ada. Sebab nak upgrade dia mahal sangat kot, RM2,000-3,000. Dia tukar media player dia apa semua, pakai benda lain lah. So tempat letak air dia kat sini, itu je. Saya tak suka benda ni sebab kalau you ada dua air, dia bertindih. Kalau let's say you beli Starbucks ke apa semua, tak sesuai. Satu tempat untuk charge, untuk you know, nyalakan pokok apa semua, palang pencucuk. Ya, yeah, that's it. Itulah dia Peugeot 408 saya.